Jean, nak kau tu bin saya mama tahu kuku je. Pui tak kira, kau kau tak mana je. Jangan yang bayi, yang osis na. Saya pipi nen lo, plap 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 lo. Kau bawa mata tau lo. Mata kau je cindu ni ya, cihalu ni ni tu cici, nampak macam sah sana.